My favorites. Anyway, today adalah hari pertama Yaya dekat uni and I'm so excited. Of course, I'm gonna bring my baby with me. Tapi sebelum tu, Yaya nak cakap terima kasih kepada Hotel O Boutique sebab sponsor Yaya dengan kakak-kakak Yaya malam tadi. Look at this. Ha, cantik kan? Dah lah convenient. Murah pula tu. Mana lagi kita nak dapat? Okeylah, I gotta go. See you later. Assalamualaikum. Untung Lines dah famous. Semua benda orang sponsor. Settlekan dulu timing kau tu, eh? Ha, Alung dengan Uda tu ni, ha? Sorry, nanti kau kisah salam kat Sinang untuk budak tu, ya? InsyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa pula alasan dia kali ni? Lah, udahlah. Eh, adik dia ni tanggungjawab dia juga tau. Ha, tu? Tak boleh ke kalau dia tak tergedi-gedi macam tu? And I bawa my baby. Wish me luck. Bye. Eh, kau ni kan tak boleh ke naik kereta sekali dengan kita orang macam orang siuman? Eh, mana boleh, Yaya dah janji dengan followers Yaya lah first day uni naik basikal. Oh, maknanya kalau dia nak makan, dia nak dia tergeliat, dia terkentut, pun nak bagi tahu followers juga eh. Alah, yang udah tidur hotel free semalam tu sebab siapa? Sebab Yaya juga. Oh, ni dah lebih ni kau ni tak faham. Dah. Apa gaduh-gaduh ni, ha? Hey, ya? Pergi register dulu. Nanti dah dapat nombor bilik, nanti WhatsApp kita orang kau. Boleh hantar barang-barang ni nanti, ya? Eh, lepas tu kita nanti terus balik kot kan? Kan kita dah janji dengan mak nak pergi Kenduri. Jaga diri baik-baik. Waktu dah lah duduk sorang-sorang kat sini, jauh pula. Ya? Alah, Long ni dekat je pun. Bukannya jauh, belakang KL je. Hei. Orang cakap jangan melawan. Belajar elok-elok. Jangan menusahkan mak. Yelah. What you waiting for? Share your love, share your love. Did you get to see your part? Shoot dululah. Tak payah tunggu mantin. Siapa suruh datang lambat? Yalah. Ni, lagi satu. Kalau kita nak jadi tim berita kampus, kita kena semangat. Disiplin. Harap muka handsome je tak boleh. Yalah. Ya kan? Ya. Saya Hakim dari tim berita kampus. Mesti kenal. Anyway, I nak interview you sikit. Boleh? Oh, ya, sure. Ya. Excuse me.
You post ni ke? FYI, I tak nampak macam you tengah line up. So, technically, I tak potong barisan. Okay, don't worry. Anyway, where were we tadi? Kita kat mana? My question now is, kenapa you nak kena tweet benda macam tu? Delete it now. Huh? Why? Sebab apa yang you tulis tu salah. Sebenarnya memang tak salah pun. Sebab memang tak elok potong barisan. I tak potong barisan. Alah, tapi dah ada 200 retweets. Takkanlah I nak delete, nanti apa pula orang cakap. Lagipun, elok untuk kesedaran masyarakat. Kesedaran masyarakat? Oh, I see. You sedar tak bila you post a picture of me without my permission, tu pun salah tau. Tak apa. Semua orang buat salah. It's a small matter. Are you for real? Seriously? Touching me like that? You better delete that tweet or I'll take that phone and shove it down your throat. Eh, dah lah tu. Kan dia dah cakap, dia dah maafkan you. You ni siapa? You apa, Yaya juga ke? Hello. Hai, kawan Yaya. Guys, guys, it's okay. Yang cakap dopal. Don't worry. Kejap, belum habis lagi. Next. Ah, okeylah, okeylah. I bagi pergi dulu, pergi dulu. Next. It's okay, you go first, go first. Oh my god. I bagi, pergi dulu. I'm your biggest fan. Oh my god. Yes. I also, I minat gila kamu. Okay, lepas kita selfie. Hi. Oh my god. Yeah, the famous. You guys, sorry, lupa. Where were we? Okay. Berita kampus. Alright, I tahu ni dorang perempuan tapi I just nak buat liputan je dekat sini. Okay? No. Bukan untuk record video, bukan tau. Tim Berita Kampus memang akan interview ke semua perempuan on the first day of registration. I mean, not just perempuan, kedua-dua jantina sebenarnya. Alright, Tim Berita Kampus akan interview ke semua jantina yang ada. Hai. Well, you know, sometimes separuh orang fikir ada lebih daripada dua jantina, kan? And I'm okay with that. Martin. Sekarang ni saya berada di Dom Cempaka bersama dengan Kak Liza. Tak lain tak bukan lagi kakak fasi kita. Alright, Kak Liza, macam mana dengan hari pertama pendaftaran kita? Okey ke tak okey? Kau jangan panggil aku akak boleh tak? Kita sama batch kot. Alah, layankan je lah. Fine. Hari ni kita ada... Excuse me. What's your name? Tumpang tanya saya. Kalau saya nak tukar bilik macam mana ya? Kenapa? Rasanya kita orang ni kurang serasi lah. Bukan kurang serasi, memang takkan pernah nak serasi. Tukar bilik ya? Eh, boleh. Tak ada masalah. Kita memang ada sediakan perkhidmatan hotel 7 bintang dekat sini. Korang nak apa lagi? Nak bunga atas katil, nak bantal yang empuk, nak bathrobe dalam toilet. Ha, minta lah, minta. Minta. Okey, you tak payah nak cakap dengan kita orang macam tu. Okey, kita orang tanya je. You? Amboi kau. Kak Liza, tolong sikit. No, bukan Kak Liza. I rasa kita ni sama umur je. I'm a mature student. Mature. Hey, kalau mature, benda kecil ni tak gaduh tau. Settle sendirilah, korang dah besar. Kak, saya faham sangat. Kita orang memang tak boleh tukar bilik. Tahu. Maaf sangat lah menyusahkan ya, sis. Oh, one more thing.
Kak Liza, tudung tu looks hideous with that outfit. Apa? Rasta. No fussy, no cry. Begitulah hari-hari pertama pendaftaran. Aku dah agak dah. Budak-budak ni ada potensi. Diorang memang viral material. Kita kena follow dia. Yalah, yalah. Dah habis kemas ke ni? You peduli apa? Well, yeah, of course I peduli. Ini kan bilik I juga. Tak ada siapa pun cakap dia nak share bilik dengan you, kan? Dah you ni kenapa pula ni? Macam inilah senang. Apa kata kita dua ni buat macam kita tak wujud antara satu sama lain? You buat hal you, I buat hal I. Dah. Jangan cakap dengan I. Tapi bilik ni kan bersepah lagi. Takkan kita nak biar, Cik? Macam saya dengar suara dalam bilik ni. Bukan saya seorang je dalam bilik ni. Sedap tidur hotel tujuh bintang. Bangun! Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak akan mengiktiraf anak-anak yang tidak menghormati ibu bapa ni sebagai muslimin ya. Kita ni sebagai anak kita kena rendahkan diri kita. Kita tak boleh ada ibu, kita tak ada sikit pun menyentuh hati ibu kita. Apa kita tidak mak? Itulah cukup anak deraka. You tak bangunkan ai eh? Eh. Macam ada orang bercakaplah. Siapa tu eh? Jom. You tahu tak sebab you? I kena denda seminggu tau. It's not my problem. It's okay. I can make it your problem. You nak buat apa? You berani ya? Tinggalkan bicycle you tu seorang-seorang? Tak ada siapa jaga. You buat apa dengan bicycle ai? Ai tak tahulah. Tapi kalau apa-apa jadilah dekat bicycle you tu, adakah sponsor you akan bagi yang baru? You jangan berani buat apa-apa dekat bicycle ai. Hey. Hey, I can't. Dengarlah tu. Nak tengah cakap dengan you ni. Shh, dengar. Mak, you memang tak ajar adab. Mak, jangan main-mainlah. Oh, memang betul. Mak, you memang tak ajar adab. Stop it, Yaya. Sian, Mak, you ada anak macam you ni. Dalam penuh tu. Why should I stop? Daddy, I should stop. Don't stop. Okay, fine. Oh,
terdapat adegan 3T iaitu tarik-tarik telekung yang terjadi di dalam surau kolej. Identiti diorang terpaksa kami rahsiakan untuk tujuan menjaga privasi masing-masing. Tapi kalau anda semua tengok di ruangan komen, anda boleh tahu siapa diorang ni sebenarnya. Dan video ini bukan viral di satu kampus sahaja. Malah dah viral satu Malaysia, Martin. Tapi kan Hakim, kita tak boleh nak percaya sangat dengan komen ni. Sebab ada juga yang komen dekat situ, diorang bergaduh disebabkan jantan. Bukan macam tu pun sebenarnya kan Hakim? Ya. Yeah. Tapi mana kita nak tahu? Kalau perempuan bergaduh, sebab apa lagi kan? Walau macam mana sekalipun, kami dari Berita Kampus mengharapkan supaya diorang dapat selesaikan masalah diorang dengan cara yang terbaik sekali. Betul tu, Martin. Dengar cerita pula, diorang dah dipanggil oleh dekan. Apalah nasib diorang ni kan? Mungkin diorang akan buang kolej. Okey. Zakiah, ini saya. Bukan awak, Zakiah yang ni. Saya dah cuba hubungi mak awak di New York melalui WhatsApp tapi tak ada respon. WhatsApp saya cuma ada satu tik je. Surprise, surprise. Nak cakap pasal WhatsApp, awak berdua tahu tak? Mak ayah kawan-kawan awak dekat kolej ni dah buat grup WhatsApp dan saya kena jawab satu persatu soalan mereka mengenai insiden tu. Tak saya baca tak? Dengar. Kenapa budak-budak tu bergaduh dalam surau? Tak ada lecturer ke yang nak pantau? Macam mana kalau diorang ni ada kes polis? Saya tak pernah ada kes polis. Ya, ya. Ni, lagi satu. Kenapa anak saya kena bangun 3 pagi untuk buat aktiviti orientasi? Peguam saya akan siasat dengan lebih lanjut. Wow. Yes. Wow. Wow. Memandangkan kamu berdua yang mulakan insiden tu, saya kena ambil tindakan. Saya betul-betul minta puan pertimbangkan kes ni. Lagipun kami ni bukan orang senang. Kami amat-amat hargai Yaya dapat belajar kat sini. Puan Hasna, Cik Zakiah ni belajar biasiswa dekat kolej ni. Patutnya dia kena bagi contoh yang baik, harumkan nama kolej ni. Bukan buat hal macam tu. Saya faham. Dia takkan buat hal lagi lepas ni. Cik Zakiah? Ya, saya. Sekali lagi Zakiah yang ini. Saya tahu kalau ikutkan rekod, ini bukan kali pertama awak masuk kolej, kan? Kolej yang terakhir, apa jadi? Awak gagal semester akhir sebab tak lulus praktikal. It's not my fault. The external examiner tak suka kat saya. Saya tak suka bidang tu. Saya tahu kalau awak keluar masuk 10-100 kolej dekat mana-mana pun, mak awak mampu nak bayar. Saya tak cakap macam tu. Bukan kolej ni. Saya akan ambil tindakan. Kalau awak buat perangai lagi, awak boleh dibuang kolej tau. Kalau awak berdua nak kekal dalam kolej ni, awak kena buat damage control. Kena buat kerja-kerja kebajikan sikit. Ya, yeah, sure. Boleh. Bagus. Positif. Good news, awak boleh pilih mana-mana rumah kebajikan yang awak nak. Not so good news. Dalam tempoh 3 bulan, awak kena buat aktiviti mengumpul dana untuk rumah kebajikan tersebut untuk pastikan yang awak berdua ini boleh bekerjasama. Ha? Bagus. Saya setuju. Ada pilih dah rumah kebajikan for us. Excuse me. Siapa kata you boleh pilih? Well, it's not my fault. You kelam nunu tadi, so I pilih lah. Jadi dah pilih dah. Of course, kalau you pun kenapa? Are you an expert dalam memilih rumah kebajikan? That's not the point. I get to choose too. Well, I've chosen. That's it. No, unchoose. I've chosen. I don't care. You have to unchoose I now. I don't care. I've chosen. Zakiah kan? Zack. Oh, Zack. Zack. Sebenarnya Kak Asna yang pilih rumah kebajikan tu. Sebab rumah tu dekat je dengan kolej. Oh. So, jangan gaduh-gaduh lagi ya. Ha. Okey ya. Akak nak balik. Kesian mak suang-suang kat kedai itu. Tak ada orang nak tolong dia. Okay. Ya. Milo. Bye. Ah. Very nice to meet you. Thank you.
Bulletin berita. Kampus. Sekarang ni kita orang tengah tunggu Zack dengan Yaya. Hakim, dengar cerita diorang ni akan buat satu aktiviti kebajikan. Ha. So, kita orang daripada Berita Kampus harap supaya mereka berdua akan buat yang terbaik. Bam! Aktiviti kebajikan di rumah remaja bermasalah. Boleh percaya? Aku rasa lagi bermasalah budak-budak ni nanti. Walaupun ini dia. Baru keluar dari berita kan nampak macam tak menyesal. What? Kena buang kolej ke? Kau tak ada kerja lain ke? Ini kerja kita orang lah ni. Seronoklah. Banggalah. Banggalah. Viral. Walaupun korang menjahanamkan hidup orang. Am I the best content you can get? I know, Zack. Korang yang gaduh. Kita orang rekod je. Salah sendiri jangan salah kau orang lain. Tak reti nak jawab apa sebab aku betul lah tu. Rawat rehat remaja. Ingat R. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Hai. Pengetua ada tak kat sini, Dek? Pengetua? Formal sangat tu. Panggil saya Kak Gigi je. Wow. Pengetua? Saya. Kak. Hai. Khabar? Sihat, Kak? Sorry lah tadi panggil Dik. Eh, tak apa. I'll take it as a compliment. Thank you. Kak, kita orang sebenarnya daripada Help University. Cik Zakia dan Cik Zakia? Ya. Yeah. Bagus. Kalau macam tu kita masuk dulu. Jom. Okay. Mari masuk. Macam tak ada orang je. Kat atas ni bahagian asrama kita. Tapi sekarang ni cuma 3 orang stay. Dan anak-anak Kak Gigi yang harian ni datang every day. Say hi. Hi. Tertarik dengan area internet kita. Area yang paling popular lah. Tapi sebelum tu kita naik dulu. Jadi memandangkan kita gunakan duit bayaran asrama untuk tampung budak-budak harian, lepas tu ada 3 orang je yang stay kat sini, jadi sebenarnya nak maintain rumah ni tidaklah begitu senang. Tapi tak apa. Nanti akak kenalkan dekat anak-anak akak. Diorang ni masing-masing eccentric, masing-masing ada perangai sendiri. Oh jadi my god. Musuh Yaya. Saya minta sangat kat awak. Kenalkan ni Hanis. Ketua rumah ini. Hello. Pregnant ke? Eh, taklah. Ini memang buncit dari kecil. Orang buat agaknya. Cik kita kan hot. Tak, pregnant. Takkanlah buncit dari kecil season, ya Allah. Okey, nanti Hanis akan kenalkan dengan Cinonet, gangster, Rifa. Gangster? Semua se... Dengar. Eh, dia ni kenapa? Dia memang macam tu sikit. Oh. Cina ni mana? Dia tahu. Hello. Orang baru? Ya. Yeah. Aku Cina ni. Panggil ni je. Zack. Eh, bukan aku pakai jam ke tadi? Nek! Kasih balik. Alah, Kak Gigi ni. Orang main-main je. Korang ada problem apa? Problem? No, kita orang tak ada masalah macam. Power betul lah kau celok ni, kau ajar aku boleh tak? Wih, boleh. First kau mesti tahu misdirection. Lepas dah misdirection tu. Sudah. Tak payah nak kasih tutorial celok semua. Sila sambung kerja masing-masing. Terima kasih. Dah. Nanti kita simpan lagi eh. Silakan. Cici nak tumpang toilet boleh tak? Boleh, of course. Kak, akak tunjuk. Mau masuk sini. Belok kanan. Sila.
okey tak? Okey. Yaya takut dengan dia orang? Taklah. Cuma apa masalah dia orang sebenarnya? Nanti awak tanya dia orang sendiri. Tanya je. Dia orang okey. Tak, tapi kenapa kena ada budak harian? Bukankah sepatutnya semua orang masuk asrama? Ada curfew, bukan suka-suka je keluar macam ni. Ya, tapi ini bukan penjara kan, Yaya? Memang betul, budak asrama tu penjaga dia orang hantar dia orang ke sini. But this is also their safe house. A place where they won't be judged for what they did or who they are. Okay. Jadi sebelum anything else happens, Kak Gigi nak welcome you guys to rumah 3R. Tak perlu kau ajak aku bicara. Tak akan pernah aku mendengarnya. Ini aku dulu bahkan tak dapat sebelah dengar dari telingamu. Tak perlu bersolek berwangi bunga. Ini aku yang dulu bahkan tak dapat sebelah mata dari pandanganmu. Yang dulu namanya terus jadi sisipan tiap leluconmu. Kami ada tim dulu. Siap training lagi. Tapi ramai yang hilang sudah. Tinggal 3 orang je. Macam mana mau tournament begitu? Habis tu, korang praktis kat mana? Selalu Kak Gigi yang bawa kami pergi futsal court. Tapi yalah, masa tu ada duit lagi. Mampulah mau sewa court semua. Ada yang utama RM5,000? Macam mana mau masuk? Tolong mata pun mau dekat sudah. Mana sempat kami mau train. Boleh kan? Satu je. Tu kaya kan. Datang naik Grab bah. Bukannya jauh pun. Boleh je dia jalan kaki. Aku tengok Instagram dia. Dia jual semua baju yang dia modify tu. Dari situ dapat duit. Kau bukan sudah delete kah semua akaun kau? Aku buat fake account. Nak stalk orang. Pandai. Oi, korang buat apa? Tak ada apa-apa. Ni sial lah. Kau tak nampak baru dia ada baby. Alah, sebatang je pun. Kau original lagi. Bukannya ada bahan lain. Kau relax, bah. Bila kita tahu, kalau kau nak rosakkan diri sendiri, silakan. Tak payah nak rosakkan orang lain. Kasih orang rokok tu salah. Pukul orang sampai masuk hospital tu tak salah, kan? Aku tumpuk mamat tu sebab dia kurang ajar, tau. Kau pun aku boleh buat. Rifah,
Shanti, cepat-cepat sini tengok ni. Cepat-cepat. Serius lah, rumah ni nak kena tutup. Ha, tak cukup funding. Sayang kan? Aduh, habis tu mana lagi kita lepak lepas ni? Lepak dengan Mak Tiri Hot Stuff kau tu, Fifi. Tak kelakar, Shanti? Okey, okey, okey. Yang kelakarnya, kalau kita tak join. Tapi kadang aku tak reti main lah. Ada coach tak? Bodoh! Yang kau tengki ni apa hal? Tak ada hal. Cuma susah nak kawal sikitlah. Oh, melata. Tourette syndrome. Mild. Okey. Soalnya ada coach tak? Ada. Esok petang pukul 5 kita akan start our first practice. Zack, akak nak jumpa Zack sekejap dekat ofis? Ya. Ifa. Banyak betul kat situ. Kak Cici. Kenapa awak memandai je umumkan yang rumah ni nak tutup? Salah ke? Bukan Kak Cici cakap yang rumah ni tak cukup funding? Yes. Tapi awak tak ada hak nak bagi tahu anak-anak saya dan takut-takutkan mereka. Okey. Apa salahnya Kak Cici? It's for a good cause. Ya, tapi siapa nak bayar sewa kot tu nanti? Dekat uni kita orang ada futsal court. Free. Siapa nak bawa dia orang? Mi and Yaya. Tol. Yaya tahu tak pasal ni? Tahu apa? Kenapa you tak discuss dengan I dulu? Dah lagi nak I yang jadi coach. It's just sports. No, no, no. This is futsal yang I tahu cycling. Same, same way. But it's different. Do you have any other ideas? Well, yes. I boleh gunakan Instagram I untuk kumpul dana. Instagram you yang orang semua tengah bash sekarang ni. Haters will be haters. Yang support I masih support I, okay? I'm not counting on it. Welcome to our uni. Besar ada tempat ni. Di sini ada kos apa, Kak Zack? Kat sini macam-macam kos. Tapi kita dekat sini nak main futsal. And today first day. Kau rasa satu semester bayar berapa kat sini? Tak tahu. Tapi mahal kot. Kasut ni kita nak start practice dah ni, masuklah cepat dalam court. Come on. Dah, cepat masuk. Happy practicing. Hah? Hey. You tak main ke? I'm not playing. What? Dah lah you plan benda ni without discussing with me. Now you nak I coach even though I know nothing about futsal and now you tak nak main? First of all, it was my idea walaupun baru sehari je kita dekat rumah 3R. At least I had initiative. I don't see you coming up with any bright idea. Initiative without proper planning. Initiative without proper planning is no point. Wise words. Why don't you walk the talk then, okay? Proper planning. Just tunjukkan apa you boleh buat and make sure kita menang. Oh, okay. Fine. I akan jalankan kerja you yang separuh. Sorry. Yang setapak ni and make sure kita orang menang. Kita orang menang. Sure. Without you. Okay. Okay. That box go away. Okay. Kita mulakan dengan warm up.
Pulang hari ini kita baru sampai dekat futsal training court diorang untuk tengok diorang punya first day of training. Okay, so you can see. Pulang kan, Rini? Okay, good. Okay, we will start with warming up. Kak Yaya, yeah. Siapa tu? Diorang memang akan ikut kita praktis ke? Semua? Eh, kau nak aku pergi warning jam ke? Tak apa. Kak Yaya handle. Don't worry. Don't worry. Korang buat apa kat sini? Hai, Yaya. Kita orang hari ini nak cover sikit korang punya charity work. Oh, supaya korang boleh burukkan kita orang lagi. Bukan macam tu sebenarnya. Kalau tak nak kita orang tunjuk benda buruk, janganlah buat perangai buruk. Okey. Kita shoot. Apa benda ni? Hashtag never learn ke? Kalau ada masalah, can you just talk to me face to face? Fine. Yang you bad mood sangat ni kenapa? Were you not there? We suck. It's our first practice, Zach. What do you expect? I don't know. Better than this. Macam mana kita nak menang macam ni, Yaya? Kalau kita practice, kita boleh je menang. Oh, wow. Well, what? I tak boleh lah. You macam hidup dalam dunia you sendiri, kan? Yaya land where everything just magically oh so works out. What do you mean? I dah biasa dah dengan jenis-jenis macam you ni. Just... Jenis apa? Insta-famous. Culture shock. Terkenal secara mengejut. Suddenly, everybody adores you and you get what you want for free. You tak payah kerja pun. You langsung tak pernah terfikir yang I dapat apa I nak, it's because I usaha?
And I tak adalah duk fikir negatif macam you aja. Negative? This is me being realistic. There's a big difference, Yaya. Give up sebelum cuba. Oh, so realistic. I don't have time for this right now. I finally get to study what I love and then ada masalah pula. One more problem and my parents takkan support I punya study dah. You know what, Zach? You said I'm in my ya-ya land, right? Actually, you pun sama aja. You really think you're the only one struggling? No. Everyone else struggles, not just you, Zach. Right. Yes. You study pun scholarship. Bicycle you pun kena sponsor. Apa yang you struggle sebenarnya? Yelah, I cakap apa semua, semua you turn into negative. Nah, eloklah macam tu. Whoa. What's happening here? What happened to your baby? Ada orang rosakkan tayar ai. Dengki kot. Well. Too bad. Just relax, okay? Semua boleh settle. Jangan... Wait. Jangan risau. It's okay. It's just tires. Okay? You boleh bawa pergi kedai basikal, kan? No. Okay, you habis kelas pukul berapa hari ni? Cepatlah. Dua. Dua. Yeah. Same time as me. Okay. I have an idea. Teruk juga ni. Nampaknya tayar terkoyak, tube pun kena tukar sekali. Berapa lama nak fix, bos? Dalam 25 minit macam tu. Okeylah. Problem. You know that was my first time naik Grab. No, mesti you pernah naik Grab sebelum ni. Normally I naik basikal aja. Why? It's part of my training. Wow, that's pretty amazing. I tak reti naik basikal. Really? Sepatutnya sponsor I sponsorlah semua sekali termasuk entrance fees. Baik ya, lepas kes viral kita hari tu, dia orang cakap dia orang nak reconsider pula. Oh. You perlu sangat ke sponsor tu? Kenapa you tak boleh nak bayar je entrance fees tu? Mahal sangat ke? Duit sekolah you kan ada. Takkanlah nak guna duit tu. Itu kan duit untuk education I. And plus, kalau family I ada masalah, I boleh guna duit tu untuk tolong diorang. I see. Alah, tapi you still boleh guna duit sekolah tu kan? Kalau kita menang futsal tu, you boleh cilok sikit, you bayar balik. Cilok sini, bayar sana. Cilok sini, bayar. Kelakarlah you ni. Mana boleh. Zach, you rasa kita boleh menang tak game tu?
Oh, we need a proper coach. Oh my god. Kenapa saya tak terfikir dari hari itu? Ya, akak pernah main futsal, tapi akak tak pandai coaching. But I might know someone that might help us out. Ready to play? Pagi terjaga ku dari mimpi, terasa hati senang sekali. Pasti dirinya aku yang punya di hari ini. Bersama kawan-kawan ku pergi, tertawa yang sudah tadi. Indahnya dunia, ketika kita mudah bermana segalanya dalam genggaman. Walau apapun takkan menjadi ala lagi, hidup ini setia menanti. Generasi ku bersinar bagai mencari. Anis cover muka dia bila kita ambil selfie. Ha, kenapa? Insecure kot. Insecure? Yelah, dia kan fangirl you, asyik puji you cantik lah apa semua. Orang yang terlebih puji ni, dia orang insecure sikit pasal diri sendiri. Alah, tapi dia comel je kot. Comel? But still. Why not you ambil selfie dengan dia? So, bila orang puji dia comel, show it to her. Maybe that will help, kan? Yeah. Okay, ladies. Everybody's doing a much better job. Tepuk tangan untuk diri. Gangster dengan Cino Nek. Hey, lamanya pergi toilet. Aku tadi sikit perubah datang ni. Okay, Cino Nek and Gangster, tolong stay back. I nak cakap sikit dengan korang. The rest of you, tolong balik. Get some rest. I'll see you at the next practice. Hey, thank you, coach. Eh, Anis. Cik Nonet memang minat belajar matik. Memang dari dulu lagi. Oh, patutlah ya. Okay, bye. Anis. Yes. Kita selfie satu? Alah, tak nak lah. Malu lah, Kak Ayah. Alah, tak apa. Satu je. Okey. Tapi untuk Kak Ayah simpan je tau. Jangan upload. Cheese. Alah, cantik. Jom. Yes.
Alah, takkan nak bagi coach tunggu lama-lama. Come on, let's go. Kam, Kak Yaya. Kenapa Kak Yaya post gambar selfie tu? Suka kan? Ramai tau cakap Anis comel. Apa Kak Yaya dah buat? Kan Anis cakap jangan upload. Tu ada komen lagi. Tengok. Ih, jahatnya. No, sekarang ni what's going on sebenarnya? Tengok sendiri. Hanis dah berapa bulan dah puasa media sosial? Hah? Puasa media sosial? Mamak tak guna yang mengandungkan dia tu sebab benda buruk pasal dia. Cakap dia perempuan murah lah, itulah. Tu sebab Hanis puasa media sosial. Dia tak nak tengok benda-benda macam ni. Masa mula-mula dulu, dia depress teruk kot. Baby tu nyaris dalam bahaya sebab dia tak jaga kesihatan. Sebab dia tak mati baby tu. Eloklah. Sekarang dah drama balik pula. Kenapa Kak Yaya post juga eh? Tak. Kak Yaya tak tahu. Hanis cakap jangan. Janganlah. Come on guys, it's not her fault. Kak Yaya tak tahu ni. I pun tak tahu juga. Yes! Memang korang tak tahu. Korang pernah cuba ambil tahu pasal kita orang ke? Eh, Shanti. Korang beria-ria nak kita orang menang ni bukan sebab nak tolong kita orang kan? Tapi sebab korang kena denda. Wait, macam mana korang tahu? Cina Nek curi baca fail korang dalam office Kak Gigi. Korang yang viral dalam video tarik-tarik telekong dekat surau tu kan? Eh, aku pernah tengok video tu. Tu korang? Korang memang pakar buat drama media sosial. No, bukan macam tu. Eh, sekejap. Hanis nak bawa keluar dari toilet tu. Jom try pujuk dia ramai-ramai. Ya. Kak dengan Kak Z tak payah ikut dah. Beri terus je lepas ni. My God. Mulut mamak ni memang tak ada insurans betul lah. And look at all these horrible comments made by other people. I know. I rasa bersalah sangat. Well, I think it's time for damage control. Ada apa-apa idea tak, Coach? Ah, Coach ada cakap something dekat gangster dengan Cino Net. Dia orang macam dah tak gaduh dah. Selalunya bila orang gaduh, ada isu lagi dalam daripada the gaduh itself. Like gangster dengan Cino Net ni lah. Gangster kata dia paling bengang dengan Cino Net sebab Cino Net ni bagi pengaruh buruk ke Hanis. And you know Hanis is pregnant. Tapi korek punya korek, rupanya gangster ni anak angkat. Mak dia tinggalkan dia kat hospital lepas lahirkan dia. Tapi Cino Net... Sebenarnya Cino Net mencuri bukannya nak barang tu sangat pun. It's just psychological. Dia curi sebab it makes her feel in power. Because she feels powerless at home. Powerless? Well, wouldn't you feel powerless if someone yang patut jaga you, darah daging you sendiri, buat benda yang tak senonoh kat you? You mean... Oh my God. I tak tahu pun. Well, it's true what Shanti said. Kita langsung tak ada usaha nak kenal dia orang. Well, it's never too late for a bonding session. Large pan, super supreme. Enjoy your meal. Thank you. Big and ladies. Banyak ulur ikut je. Kadang, Rifa, sini. Surprise. Apa ni? Rasuah ke? Ni bukan rasuah. This is a peace offering. Dan sebagai tanda minta maaf. Bums! Kita orang bukan hairan sangat dengan pizza ni, eh? Pizza. Hey. Steady kadang. Tapi pizza... Apa tapi-tapi? Hanis kan kat dalam bilik lagi, tak keluar. It's okay. Nanti kita orang pujuk. Lagipun kita orang ada surprise lain untuk korang. Mm-hmm. Surprise apa? Hanis? Kak Yaya minta maaf. Kak Yaya langsung tak ada niat nak buat Hanis sedih. Sebenarnya Kak Ayah buat macam tu sebab Kak Ayah ingatkan Hanis ada masalah keyakinan diri. Hanis tahu. Dan Kak Zat pun nak
minta maaf sebab Kak Zack yang cadangkan sebenarnya. Tak apa. Kak Ayah dah delete semua komen and block dia tu. Ya, saya cadangkan. And me too. Dan kalau Anis nak, Kak Ayah boleh delete the post. Oh, jangan. No? Sampai bila Anis nak kisah pasal komen diorang kan? Exactly. Sebab semua yang diorang komen tu kadang-kadang merapu je lebih. Ya. Yang penting sekarang, kita orang semua sayang Anis. Sangat. Kita orang? Kita oranglah. Kita kan satu tim. Ada betul kan ni? Takkan tak betul pula. Kalau tak betul, takkanlah kita orang sediakan ini. Dan ini. Okey-okey je. Okey-okey je? Lah, ni Kak Zack yang design tau. Saya ada. Oh, ada. Bukan salah dia. Dia ambil benda tu pun supaya dia boleh tahan bila dia bawa lori malam-malam, jauh-jauh, kerja untuk keluarga. Tapi jadi ketagih pula. Well, at least ayah you addicted sebab dia nak kerja. My stepbrother, dia suka-suka je dia ambil. But then my parents bagi dia duit banyak, dia habiskan untuk benda tu je. Okay guys, I'm sorry to break this up tapi dah lewat sangat dah ni. Jadi siapa yang kena balik tu, better gerak sekaranglah eh. Kak Gigi. Ya. Yeah. Boleh tak kita stay sini malam ni? Boleh je. Thank you Kak Gigi. Eh, Rifa, 今晚你睡我房啊? 是咯。那个谁老爷今晚又输钱了。我不敢回家。 输很多吗? 多。很多。 ni tua-tua ni mengumpat besar kita orang ke apa ni? Tak adalah. Cik Rifa ni nak tumpang bilik Cik Gangster. Eh, kenapa tak tumpang bilik Cik Nonet? Kan ada ekstra katil. Pasal bilik Cik Nonet dah ada orang booking. Kan kadang kan? Tak tahu je Kak Gigi ni. Sorry tau. Kenapa nak sorry pula? Yelah, dah lah saya tak bayar sewa asrama. Awak tak yang ada lah. Ni, kenapa tak balik je? Rumah kecil. Adik-adik ramai. Minggu ni adik yang duduk asrama tu balik kejap. Jadi bagilah dia orang ruang sikit. Tapi kadang ada berapa ramai adik-beradik? 7 orang. Tapi bilik ada satu je. 7 orang? Bilik satu je? Mak tak marah ke tak balik? Mak bukan peduli pun. Dia lagi suka kot. Saya ni kan ambil ruang lebih. Eh, kau ni mengarutlah kadang. Kau kalau share satu katil sama aku pun, mat lagi batu. Itu sebab kau kecil. Kau kecil. Sebab tu nama kau Cik Nonet. Eh, inilah masa yang ku nantikan. Indahnya waktu muda remaja. Ketawa dan kecewa kan ku curahkan semua dalam lagu. Dengarkan. Mengapa lagi bintang bersinar di pentas dunia kita bersama. Hari-hariku ditemanimu selamanya. Oh, selamanya. Walau di mana kita berada, ku peluk kamu ada sentiasa. Hari
Have a good game. Have a good game. Have a good game. Have a good game. Guys, sorry lambat. Sorry. Jom. Ha, jom. Okay, girls, jangan lupa barang-barang semua, alright? Let's go. Eh, wait. Kita ramai ni. Nak pergi macam mana? Kak Gigi, are you sure Kak Gigi boleh drive van ni? Excuse me. Dah bertahun dah Kak bawa budak-budak ni ke hulu ke hilir bawa van ni. Okey je. Jangan tegur Kak Gigi pasal van ni. Nanti kamu semacam. Oh, faham. Banyak berjasa lah ni. Kak Gigi, van ni okey lagi ke Kak Gigi? Okey, van ni okey. Alah, nanti aku taruhlah dalam los handphone. Biar dia panik sekejap. Betul-betul. Boleh tak? Aku nervouslah. Boleh. Rumah 3R? Ya. Okey. Have a good game, guys. Thank you. Keep it clean, ya. Of course. Ya, tu, guys. TNF? Yes. Aku rumah kau. Weh, kuatnya dia orang tendang. Tak apa, macam Doris. Wow. Ingke. Umi nak you ke tu? Ai tak rasa. Sokong rumah 3R. Nah. Wow, effort. Good luck, guys. Dapat masuk quarter final pun kira okey tau. Dengan gaya kau praktis macam tu. Macam dengar bunyi lah. Lah, bunyi apa tu? Bunyi tu. Bagi tu coach aku pergi toilet tau. Okay, so ladies, first line up. Gadang, Shanti, Zack, Gangster. Fifi, are you okay? Feel your pain, coach. Then you sit this one up. Tak apa, tak apa. Saya boleh main. No. Tak nak you pass diri sendiri. You rest dulu, buat warm up first. Tapi kalau you rasa you okay, later you let me know. Okay, coach. Alright? Toilet, Alright, so... Chinona, you're in. Yes! Boy, the best friend. Clean game, jangan gaduh, jangan gaduh. Go game, go game, go game. Tidur ke, keeper? It can fly,
inilah perlawanan yang ditunggu-tunggu. Kanakim. Ya, Martin. Tapi boleh ke tim Rumah 3R ni mengalahkan tim yang paling kuat, Red Heat? Aku rasa kena tapau dorak 3R ni. Never say no, always say yes. Keep it 100, aku manifest. Biar pun temburu, aku tak stress. Memang aku tak sempurna, but I'll lose my best. Tim 3R yang penuh dengan remaja bermasalah itu berjaya ke semifinal. Mampukah diorang bertanding dengan tim hebat yang lain? Dengan baju handmade diorang tu pun kita boleh... Wei. Apa hal ni? Kau apa hal? Stoplah Kim cakap pasal negatif. Stop, please. Banyak bumi lah Mamat ni. Aku setuju dengan Martin sebenarnya. Tim, look. Kau lupakah kenapa kita buat semua benda ni? Untuk naikkan semangat orang, bukan untuk jatuhkan semangat orang. Kau ada gendang kau. Kau syok kat Zack kan? Kau pun sama. Ha? Kau ingat aku tak tahu ke kau usah-usah budak Fifi tu? Ha? Eh, kau tak berintegriti macam dulu, Momok. Kau tak fokus kerja kau. Weh, aku bukan... Korang-dorang ni sama je. Bukan serius sangat nak buat benda ni kan? Aku seorang je yang nak buat benda ni. Korang gunakan benda ni sebab korang ngorak awak. Kan? Aku je yang committed dengan berita kampus ni. Kau tahu tak? Bukan macam bangai korang dua. Eh, anak pergi toilet tak, eh? Oh, saya pergi sana. Okey. Hello. Fakrul. Ha. Hanis. Tak adalah sebenarnya. I ada nampak kawan you yang Insta famous tu ada post gambar. Nampak you sebab tu I datang sini. So, kenapa? Tak ada. Sebab I nak bawa kawan-kawan I ni. Nak bagi tahu diorang dekat sini ada barang baik. Memang barang baik, bro. Untung kau dapat rasa. So, inilah dia hasil perenang power kau tu. Ya kan, Nis? Tak tahu lah, bro. Dia jual murah sangat. Barang mampu milik. Gamai dah rasa ni. Boleh cari siapa-siapa punya pun, kan? Sudah!
Nasib baik si Fakro tu tak buat polis report, tahu tak? Gangster, awak nak tambah lagi ke rekod belasah orang awak tu? Basuh gadang? Apa kena dengan awak? Ha? Awak kena rasuk apa? Selalunya awak gentle aja. Ini boleh bertinggik dekat atas anak orang pula. Gadang duduk atas budak tu. Tak kelakar, Anet. Kelakar sikit, Kak Jiji. Yelah, kelakar tu sikit, tapi... Tapi budak tu tak boleh gerak, Kak Jiji. Buk, Gadang. Ini tidak bermaksud yang korang takkan kena denda nanti, eh? Ah, Kak Jiji. Kak Jiji boleh denda diorang dengan suruh saya duduk atas diorang semua. One by one, Kak Jiji. Apa pula? Okey. Habis tu? Siapa nak duduk atas awak? Kita ramai-ramai! Macamlah anak aku ni. Jiji minta maaf sangat. Asal tak bagi tahu je Kak Jiji. Kakak tak nak risaukan korang. Berapa Kak Jiji pinjam? RM20,000. Bodoh! Banyaknya. Tapi Kak Jiji kan dah janji nak bayar balik. Apa salah dia orang buat macam ni? Sipok kai. Tak boleh report polis je ke? Hei, janganlah. Jangan main-main tau dengan diorang semua ni. Kalau kita buat report polis, lagi teruk tau kita kena. No. Sekarang ni, lebih baik kita fokus pada fundraising. Fundraising? Ya. Fundraising. Walaupun kita tak menang duit futsal tadi tu, but kita ada banyak lagi cara lain nak kumpul duit, kan? Kita boleh buat fashion show Amal. Dan I pun boleh... Ngamlah time ni. Kita pun famous dah ni. Famous kenapa? Saya hantar kamu berdua ke rumah kebajikan untuk buat kebajikan. Bukannya untuk ajar macam mana nak jadi viral macam kamu berdua. Itu bukan salah kita orang dan itu bukan salah budak-budak tu. Habis tu salah siapa? Fakrul guy yang pergi provoke one of the girls. Sebagai kakak-kakak yang dah matang, tak boleh ke nasihatkan diorang? Kita bukan guru disiplin diorang. Sudah. Cukup. Okay. Benda ni dah melarat tau. Saya akan bawa perkara ni ke pihak atasan untuk perbicaraan. Perbicaraan? Ya, perbicaraan. Dan pihak atasan akan tentukan sama ada biasiswa awak akan ditarik balik. What? Dan sama ada awak akan dibuang dari kolej. Okey. Sebab kita orang akan prove kita innocent. Tapi at the same time, kita kena tetap teruskan kumpul dana untuk rumah 3R sebab... Maaf, Cik Zakia. Maaf. Selagi tarikh belum ditentukan, Cik Zakiah dan Cik Zakiah tidak dibenarkan untuk pijak kaki di rumah 3R ataupun berhubung dengan rumah 3R. Why? Sebab apa? Sebab apa awak nak tahu? Sebab pihak fakulti tidak akan bertanggungjawab dengan sebarang pengaruh buruk yang mungkin akan dibawa ke rumah kebajikan 3R. We are not... Dah? Sudah. Saya rasa cukup untuk hari ini. Dismiss. Thanks, Din. Thank you. Don't worry. Don't worry, okay? We can still plan out the fashion show. In fact, nobody even has to know that we are planning. Stop. What? You tak dengar ke apa Din cakap tadi? There's a likelihood you kena buang uni and biasiswa I kena tarik balik. Kita ada buat salah ke? Tak kan? No. Ini bukan kes kita salah ke, kita tak salah ke. Kenapa kita nak ambil risiko kena buang uni? Kalau kita kena buang pun, so what? Senanglah. You memang senang pun. Keluar uni ni, you masuk uni lain.
I'm not like you, Zach. I kerja keras untuk biasiswa I. Kalau I hilang biasiswa ni, my family can't afford. I nak pergi mana? No, Yaya. Sekarang you yang salah faham. Kalau I kena buang uni ni, my parents are not going to support me for my education dah. But now, the girls punya masalah tu lagi besar dari masalah kita. They are going to lose their safe house. Yang kena trash dengan Along tu, you still call it their safe house. That's why we have to do something about it. Yaya. Where is the Yaya yang I kenal? Yang tak fikir negatif? No. Kes ni memang dah negatif dah. You cakap you realistic kan? I am being realistic. I cakap apa pun no point. You nak ambil risiko kena buang uni and now you nak get involved dengan Alum. You know that this is dangerous? I have a family, Zach. I can't do this. And I thought we were your family too. You know that's not what I meant. Does it matter what you mean? You're really selfish. No. I want out of this mess and I tak nak ada kena-mengena langsung dengan the girls. Sad to see you go, and breaking all the norms I know. I hope it's nothing but a cold, the selfish heart of mine. Well, I know it takes a little while. I hope it doesn't break your smile. Well, I know it takes a while to find your own. What is it we're fighting for? Is a picture worth a thousand wars? War we've been here. Dia nak pergi mana tu? Rumah 3R. Eh, kan dia dah cakap jangan pergi. I tak libatkan you. So you teruskan je lah dengan hidup perfect you tu. Thank you so much again. Okay, bye. Yes. Macam? Zalora agree to collaborate? Ya, Kak Gigi. Alhamdulillah. Nama besar macam diorang ni boleh hype up this event. And that's what we need. Leganya. Thank you. Welcome. One part is done, so... You don't look very happy, Kak Gigi. Macam sedih je. Yalah. Akak cuma risau anak-anak akak. Kat luar sana tu kan, diorang senang sangat nak kena kecam. Diorang dilabel sebagai loser. Budak-budak yang tak ada masa depan. Even before they can start fighting. But it's places like this
sesama diorang, dengan orang macam kita yang cuba memahami diorang, that they might just get a fresh start. Exactly. They deserve that. Apa pun Kak Gigi, Zack akan fight untuk rumah ni. Okay, so Zack nak kena pergi dah. Tapi jangan lupa esok kita nak pergi tengok event space tu. Ah, yes. Okay, ingat. Zack. Ya. Yeah. Tak kisahlah apa jadi pun, kalau ya pun kita tak meet our target, I'm very proud of you. Okay? Thank you, Kak Gigi. Thank you, Zack. Hello. Hello Din Mariam. Saya Cik Gigi ni. Cik Gigi? Pengetua dari Rumah 3A. Oh, Cik Gigi dari Rumah 3A. Saya. Ya, Cik Gigi ada apa-apa yang boleh saya bantu? Terima kasih, bang. Terima kasih banyak. Ya. Okey. Terima kasih. Come on, girls. Jom, balik. Luas kan? Sana. Jom, ah. So you ada trial kan? Kenapa? Supaya you boleh get ready with your camera bila kita orang kena bangun ini? Bukan. Excuse me. Kita dah dengar perbentangan daripada Cik Zakia dan Cik Zakia. Cerita masing-masing agak konsisten. Tapi itulah. Tak ada bukti kukuh yang nak dipersembahkan. Dan perkara yang paling membimbangkan saya, semalam saya dapat informasi bahawa Cik Zakiah kita ni masih lagi ke rumah 3R walaupun telah dilarang untuk buat demikian. Ini merupakan satu masalah disiplin yang serius, tahu? Tak, tapi she's only there to help the girls buat fundraising. Saya tahu, Cik Zakiah. Saya diberitahu perkara yang sama oleh Cik Gigi, tuan punya rumah 3R. Tapi ia tetap melanggar peraturan. Saya akan tayangkan video yang telah diserahkan ke tangan saya sendiri semalam oleh Encik Hakim dari Berita Kampus. Kejadian yang terdapat di kejohanan futsal satu-satunya kejadian. You're welcome. Thank you. Zack, besok kan korang punya fashion show kan? Oh my god. No, I have to go. Why? Fashion disaster. Hem's too short. Zack, you know what? Kita orang boleh hantar you kalau you nak. Really? Yeah. Okay. You nak pergi dengan you? No. You worked way too hard for the tour. Okay, just go ahead. Boleh tak kalau bagi kita orang just 2 minutes? All right. Can you wait downstairs? See you later, guys. All right. Kita kena viralkan fashion show ni. Yalah. Yaya, I tahu selama ni budak-budak tu banyak menyusahkan you. They don't belong in your world dan diorang lain sangat dari you. Even dari I. Tapi apa yang I belajar dari diorang, what makes them special to me, is that no matter what, they will take care of each other. Because that's what families do.
Hanis, gangster, Jinonet, everyone. Ini je family yang diorang ada. Termasuk you. I really have to go now. Share sikit about a group of girls yang Yaya baru saja kenal, tapi diorang banyak mengubah hidup Yaya. Sebenarnya antara diorang dengan Yaya langsung tak ada persamaan. Well, ya, yeah. Seorang kaki cilok, seorang kaki pukul, seorang lagi remaja mengandung, well, macam-macam lagi lah. Pendek kata, diorang langsung tak ada tempat di kalangan orang macam kita. Tapi sekarang, diorang terpaksa berjuang untuk selamatkan rumah diorang. Sebab itu je rumah yang diorang ada. Terpaksa main futsal walaupun tak pandai. Semata-mata demi menang wang hadiah. Kena maki pun tak apa. Asalkan diorang tak perlu berpisah. Wow, yes, they find strength in their friendship. Semangat setia kawan diorang ni yang buat diorang tabah hadapi apa saja. And I believe that's what we need. Saling menyokong, saling memperkasa. And these girls dah ajar Yaya macam-macam tentang erti kawan. Dalam masa kurang dari 24 jam, diorang akan adakan fashion show amal for their house, of course. So, Yaya rasa elok all of you please go and support diorang. Pergi ramai-ramai di Ruang Shah Alam. Hashtag Fashion Gives Back. Yes, diorang memang berbeza. Tapi perbezaan diorang inilah yang buat diorang special di mata Yaya. Yes, good. Hey, cantik ni outfit. Thank you. Custom made ke? Yes, my girls yang buatkan. Oh, wow, nice. Okay, we'll see you on the road. Bye.
Bos, saya Matir. Saya Hakim. Sekarang kita berada di ruang Shah Alam untuk membuat liputan tentang fashion show Amal. Untuk mengumpul dana bagi membantu rumah kebajikan 3R. Bukan saja pelajar dan pensyarah saja yang datang. Kita ada fashion designer yang terkenal di Malaysia, Matir. Seperti Alia Aliza, Afiq M, Rico Rinaldi, Tengku Syami dan ramai lagi sebenarnya. Wow, kalau diorang ni semua datang support, takkan korang tak datang support? Betul tu, Hakim. So, korang semua boleh datang ramai-ramai. Dan jangan lupa hashtag Fashion Gives Back. Loh, kau dia kat kerusi. Tolong kat bonet. Aku tak payahlah. Aduh, kenapa dah? Mana ada model rupa macam ni? Then you'll be the first one. Kak Ella! Alah, cantiknya! Terkadang, Kak Ella akan naik only if kadang naik. Aku pun. Aku pun. Senang macam inilah. Kita orang semua takkan naik kalau kadang tak naik. Okeylah. You can do this. This is my fierce voice, lost in a sea of many, waiting for my song to come alive. This is my fierce heart, blazing and oh so ready, waiting for the moment to Thank you.
Cepat, cepat. Pantas, cepat. Tolong, cepat. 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 Lambat sangat ni. Kena jatuh, tutup pagar. Cepat, nanti. Let's go, let's go. Masa orang kita tu, nak cepat. Okay, let's go. Cepat, ah. Tuan kita nak beranak. Assalamualaikum. Siapa nak jumpa baby baru? Dah masuk. Hai. Mengapa lagi bintang bersinar di pentas dunia kita bersama? Hari-hariku ditemanimu selamanya. Oh, selamanya. Walau di mana kita berada, ku perlu kamu ada sentiasa. Hari-hariku ditemanimu selamanya. Oh, selamanya. Mengkawi angkasa. My boy is gonna hurt you, okay? Promise. Dalam setiap langkah kita berjalan, sama-sama kita mengingatkan Tuhan, tiada yang mustahil.